Pada muktamar yang lalu, Terengganu telah memberikan satu komitmen padu untuk mempersembahkan negeri Terengganu sebagai salah satu negeri milik Pakatan Rakyat. Sudah sembilan tahun negeri Terengganu ditadbir oleh UMNO Barisan Nasional setelah mereka menewaskan PAS pada tahun 2004. Alhamdulillah, dengan segala keringat kami berusaha untuk menjayakan komitmen besar ini sehingga akhirnya terganggu berjaya meraih empat buah parlimen dan lima belas kawasan Dewan Undangan Negeri berbanding dengan UMNO yang juga telah mengekalkan empat kawasan parlimen dan juga berjaya mengambil tujuh belas kawasan Dewan Undangan Negeri Pas Terengganu memohon kemaafan dengan seluruh ahli PAS kerana kegagalan kami merampas kembali sekurang-kurangnya dua buah kerusi dalam undangan negeri untuk melayankan PAS kembali memerintah negeri Terengganu. Namun demikian, PAS Terengganu ingin merasakan rasa duka cita dan terkilan dengan sedikit ulasan yang telah disentuh oleh perwakilan Johor sebentar tadi yang telah mengimbas kembali kegagalan PAS mempertahankan kerajaan negeri Terengganu. Sedangkan kita telah mengemukakan post-mortem di dalam beberapa muktama setelah daripada kejatuhan kerajaan PAS negeri Terengganu. Malahan tidak ada langsung post-mortem tersebut mencatatkan penglibatan Datuk Seri Tuan Guru Presiden adalah faktor kegagalan PAS mempertahankan kerajaan negeri kita. Saya mengira perwakilan negeri Johor perlu lebih cermat untuk mengukur dan memberikan muhasabah. Saya tidak bercadang untuk mengupas panjang kerana ini bukan medan untuk saya menjawab pemahaman tersebut. Hadirin sekalian, Terengganu melihat isu yang penting ini Daripada sudut pengaruh pengundi Melayu Yang merupakan pengundi tegak yang berada di dalam negeri Terengganu Faktor yang paling berjaya untuk UMNO Untuk seluruh rakyat Malaysia adalah isu perkauman Yang telah dicanang dengan begitu berjaya Terengganu mengalami kekalahan teruk pada pilihan raya umum 11 mula bangkit pada pilihan raya umum ke-12 dan kini melakarkan langkah yang lebih meyakinkan melalui pilihan raya umum ke-13. Hadirin sekalian, saya juga khaskan untuk seluruh rakan-rakan daripada negeri Kedah yang juga menimpa nasib yang sama seperti negeri Terengganu Pas Terengganu juga melalui nasib yang sama berdepan dengan kekalahan dan kehilangan negeri yang kita kuasai. Saya menaruh keyakinan dengan usaha yang kita laksanakan sabang waktu ini. Insya Allah, pas negeri Terengganu dan pas negeri Kedah akan membuktikan kepada seluruh umat Islam yang berada di Malaysia. Kerajaan negeri ini akan dipulangkan balik kepada parti Islam Semulia Syafas. Suami yang dia Ini sebab cakap dalam dia bahawa Kami ya, mesti tetap Ya Allah Muhammad Nur Tepuh baru ni Program Mas'ul yang diperkenalkan oleh oleh PAS Pusat Ke Parlimen-Parlimen target -parlimen sebelum daripada Pilihan Raya Umum ke-13 baru-baru ini Pada kami ia amat membanggakan Kami berharap usaha seperti ini dan diperkemaskan dengan lebih bersistem. Terengganu mencadangkan agar ditubuhkan satu task force yang memainkan peranan yang penting untuk mengepalai dan melaksanakan tugas misi mengembalikan sokongan pengundi Melayu kepada Parti Islam Semesia Pas. Lantaran ini, Terengganu juga mencadangkan timbalan Presiden mengepalai misi ini dan mengetuai pas, pas yang kita nyatakan itu untuk mengembalikan pengaruh Melayu kepada Parti Islam Sebelah kalaulah Negeri Selangor telah menyatakan penglibatan DHPP yang begitu berjaya di Selangor izinkan Tenggan juga memperkenalkan DHPP Tenggan yang begitu berusaha gilir memperkenalkan PAS kepada seluruh pengundi-pengundi bukan Melayu saya Pohon saudara Jeffrey Chua yang berada bersama dengan perwakilan terdakwa untuk berdiri dan memperkenalkan diri kepada seluruh rakan-rakan perwakilan. Inilah rakan kami yang terjun ke seluruh tempat termasuk ke masjid-masjid untuk memberikan pengaruh baru kepada parti Islam Semalaysia PAS dan memberikan sokongan padu setelah dari ada PRK Sungai Limau dengan memberikan komitmen berjalan kaki ke Masjid Rusila dan bertemu dengan Tuan Guru Haji Abdul Haji Abdul <Sul> Tuan Guru Sitetan dan para perwakilan dalam usaha mengembangkan di kalangan seluruh ahli kekalutan yang berlaku pada hari ini perlu diselesaikan segera oleh semua pendukung gerakan Islam yang terunggul dalam negara ini berakhirnya muktamar ini segala konflik dalam hendaklah ditamatkan segera dan dikebumikan terus di stadion ini bagi mengorak langkah yang lebih padu memartabatkan agama Islam penyertaan ke dalam penyertaan dalam sebuah jamaah Islam yang menuntut ketaatan, yang menuntut kesetiaan, yang tidak berbelah bahagia. Walaupun kita datang daripada pelbagai jamaah yang lain, kepimpinan jamaah yang mesti ditaati, yang mesti diberikan sepenuh kepercayaan, hanyalah kepada tunggak kepimpinan khas yang dipimpin oleh Tuan Guru Presiden pada hari ini. Benar pimpinan almarhum Datuk Fadhil Muhammad Nur ketika memimpin PAS waktu ketika dah malahan hingga hari ini kita masih merindui sentuhan kepimpinan almarhum tetapi lupa kita siapa pula yang berada di belakang almarhum ketika memimpin gerakan Islam tersohor ini Yang kini memimpin gerakan yang dihormati di seluruh dunia ini. Beliau telah yang menjadi pengapit setia kepada almarhum Datuk Fazil Muhammad, Muhammad Saya teringat kisah sewaktu masih remaja dahulu. Sering kali populariti Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awad menyebabkan beliau dicadang untuk bertanding merebut jawatan presiden daripada almarhum setiap kali berlakunya pemilihan parti Islam se-Malaysia PAS. Jawapan ringkas yang saya difahamkan terbit dari mulut murabi Presiden ini dengan hanya menyatakan solat sunat Ustaz Fazil pun saya tidak boleh lawan masakan untuk saya masuk berlawan dalam jawatan Presiden. Suasanya yang lalu menggambarkan ketenangan dan keharmonian berada di dalam perjuangan PAS yang kini dilihat seperti makin menghilang dan yang lenyap daripada diamalkan oleh pengamal dan penyokong seluruh parti Islam se-Malaysia satu minit lagi Saya bimbang konflik dalaman yang berlaku ini bukan hasil daripada pertembungan ulama dan juga Erdogan atau Erdogan dengan ulama tetapi ia lahir daripada satu perkara baru yang suka saya sifatkan sebagai Mr. Erogel yang muncul dalam parti Islam Semalaysia PAS. Hadirin sekalian Erogel inilah yang telah menguasai diri sebilangan pemimpin PAS sehingga kita merasakan kitalah yang terbaik, pandangan kitalah yang paling hebat menyebabkan kita memandang sinis kepada sebilangan kepimpinan yang telah diberikan kepercayaan oleh para perwakilan. kekecewaan Tuhan yang ingin Tuan pengurusi tetap pas menyokong penuh ucapan Tuhan Guru Presiden untuk meletakkan posisi yang kuat kepada seluruh pendukung parti bagi memertabatkan ajaran Islam melalui sentuhan terbawi yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah kita masih memiliki beberapa tokoh murabi yang terus gigih membimbing umat walau sehebat mana cabaran yang dilalui terlibat Datuk Tuan Guru Ketua Dewan Ulama kekal memimpin walau diri sendiri sangat keusuran kehadiran beliau masih diperlukan dalam membentuk acuan perjuangan Islam yang sebenar Asalkan demi asalkan Bapak Guru Haji Harun Taib Begitu hebat diketengahkan dalam meja Konon ulama berkerusi roda Masih menghilangi jawatan Para Moktamirin muhtamir, sekalian Saya hairan Kenapa pula tokoh asyahi as Ahmad Yasin Yang berkerusi roda kita boleh memberikan penyakirafan ke atas beliau sebagai tokoh yang gigih berjuang bagi pihak Hamas sehingga ke akhir hayat sedang Tuan Guru Harun Raib tidak pun dianggap sebagai pemimpin yang gigih berjuang dalam pas sehingga ke akhir hayat saya juga terangkat ketika Tuan Guru Presiden membantu membuat keputusan agar kaki almarhum Ustaz Azizan dipotong hanya lontaran dari tuan guru untuk membuat keputusan di saat kritikal ini. Islam memerlukan kepala dan pemikiran Ustaz Azizan. Kini kita telah kehilangan Ustaz Azizan. Allahu yarhamu. Kenangan seperti ini menyebabkan kita adik-adik kehebatan almarhum. Pas masih memerlukan bimbingan dan didikan tokoh-tokoh ulama seperti tuan guru Datuk Haji Harun Taib untuk memimpin seluruh ahli parti. Apakah kepimpinan kita akan menjadi kenang hebat setelah kepimpinan kita meninggal dunia? Sedang waktu kita mampu berkhidmat, kita berkhidmat dengan melayan kata mistis yang entah dari siapa -siap mengeluarkan kata-kata biadab terhadap pimpinan pas. Berwaspadalah, berwaspadalah dengan musuh-musuh kalimunan -musuh yang bergerak etis di dalam laman sosial yang menyebabkan pimpinan PAS terpengaruh, ahli PAS terpengaruh, perwakilan PAS terpengaruh dengan masyarakat. Perwakilan Tenggara mengharapkan agar Timbalan Presiden dan Naib Presiden dapat memberikan tumpuan memperkasakan parti dan jamaah. Demikian juga ahli jawatan kuasa kerja PAS Pusat yang bakal dipilih. Binalah kembali kekuatan jamaah yang dicintai ini. Kembalikan semangat persaudaraan dan kesetiaan tinggi di kalangan semua ahli jamaah kami mohon menyokong ucapan dasar Tuan Guru Presiden